orang kerjaan murid sekolah rendah yang lebih penyeluruh dan bermakna tidak lagi hanya berfokus kepada keputusan ujian pencapaian sekolah rendah, malah melaporkan secara formal tentang profil murid. Kerjaan murid ini diperlihatkan melalui laporan yang lebih menyeluruh dinamakan pelaporan pentaksiran sekolah rendah. Murid boleh memperolehi pelaporan pentaksiran sekolah rendah yang merangkumi laporan pentaksiran bilik darjah, pentaksiran aktiviti jasmani sokan dan kurikulum, co-curriculum, pentaksiran psikometrik dan pernyataan keputusan ujian pencapaian sekolah rendah atau pentaksiran alternatif sekolah rendah mulai jam 10 pagi sekolah masing-masing.